Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa bihi nastaghfiruh. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Allahumma aftah alaina hikmatak wa anshur alaina min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa azabil akhirah wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Allahumma amin. Thumma amma ba'd. Hadirin muslimin dan muslimat, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah dan dikasihi sekalian. Alhamdulillah wa syukurulillah. Ya, pertama-tamanya sama-sama kita pada subuh yang penuh keberkatan ini kita mengucapkan, memanjatkan, merafakkan puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat kurniaan Allah yang tidak terhitung banyaknya, yang tidak ternilai, yang dilimpahkan Allah kepada kita bersama, terutamanya atas nikmat agama, nikmat iman dan Islam yang merupakan nikmat yang paling besar yang dikurniakan Allah kepada kita semua. Alhamdulillah, pada subuh ni kita dapat bersama lagi untuk kita meneruskan perbincangan di dalam kitab Misteri Alam Kubur, dan kita masih ataupun telah sampai di dalam tajuk yang mengikut mayat ke kubur, yang pulang dan yang tinggal terus bersama mayat. Dalam perbincangan yang lepas kita telah baca hadis yang pertama dalam tajuk ini, yang menyebut bahawa apabila satu-satu jenazah itu dibawa ke tanah kuburnya, maka dia diikut oleh tiga perkara. Yang pertama oleh kaum keluarga, yang kedua hartanya, dan yang ketiga amalnya. Lalu pulanglah kaum keluarganya dan hartanya, dan tinggallah amalnya bersamanya. Jadi yang menemani kita, tuan-tuan, antaranya ialah amal-amal soleh yang pernah kita kerjakan semasa hidup di dunia dulu. Di sana banyak hadis-hadis hadis-hadis yang menceritakan berkaitan bagaimana apabila seseorang itu berada di dalam kuburnya, maka datanglah amal-amal solehnya menemani dia. Solatnya, puasanya, hajinya, jihadnya, sedekahnya. Solat datang menemani, duduk bahagian kaki dia. Puasa datang, duduk bahagian kepala dia. Disebut lagi jihadnya, hajinya datang di tengah-tengah badan dia. Datang sedekah di bahagian tangannya, sehingga apabila malaikat azab ataupun malaikat mungkar dan nakir yang disebut dulu bahawa dia datang untuk menguji dan membawa suatu fitnah, yakni ujian kepada si mati, maka amal-amal ini akan menyelamatkan si mati tadi daripada menerima ataupun daripada diuji dengan ujian yang mungkin dia tidak mampu untuk menghadapinya. Jadi amalan inilah yang menyelamatkan dia, menghalang malaikat ini datang dekat kepada jenazah tersebut, iaitu berkait dengan amal-amal. Cuma kita kena ingat juga, bila sebut amal ni, kita bawa juga sekali amal-amal jahat kita, tuan-tuan, amal-amal yang berupa maksiat.
Jadi kalau yang bawa maksiat tu tuan-tuan, maka tambah lagi lah azab di dalam kuburnya dah. Baik, kita sambung terus. Seterusnya pengarang menyebut kepada kita dalam riwayat Al-Hafiz Abu Nuaim secara marfu' menyebutkan ada 7 perkara yang dikekalkan oleh Allah pahalanya kepada seseorang hamba setelah kematiannya dan setelah dia berada di dalam kuburnya. Tadi disebut yang kekal, yang tinggal adalah amalnya. Maka antara amal tu yang akan terus pahalanya itu sampai kepada si mati, di dalam satu hadis yang marfu' menyebutkan ada 7 perkara. Ada 7 semuanya. Kita biasalah dengar hadis yang 3 tu lah. Ada yang sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim, idza mata ibnu Adam inqata'a 'amalu illa min 3 sadaqatun jariyah, illa min 3 sadaqatin jariyah wa ilmun wal ilmi yuntafa'u bihi wa waladin salih yad'u lah. Ya, bila mati anak Adam terputuslah amalan dia kecuali 3. Maknanya dengan maksud pahala, manfaat 3 amalan ini tetap sampai kepada dia walaupun setelah dia mati. Yang pertama adalah sedekah jariyah. Ya, selagi mana dia bersedekah pada jalan-jalan kebaikan dan dimanfaatkan. Sedekah itu dimanfaatkan oleh orang yang masih hidup, maka pahalanya terus menerus sampai kepada dia. Yang keduanya adalah ilmu yang dimanfaatkan. Maknanya dia pernah mengajarkan ilmu kepada orang lain semasa hidup, dan ilmu itu dimanfaatkan, menjadi manfaat berterusan kepada orang yang masih hidup. Macam orang sinilah ramai cikgu-cikgu pencen tak, ustaz-ustaz pencen apa. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, moga-moga ilmu yang tuan-tuan puan-puan sampaikan dulu menjadi manfaat kepada generasi hari ini dan terus menerus kepada generasi yang akan datang, insya-Allah termasuk dalam wal ilmu yuntafa'u bih. Kalau kita lihat bagaimana alim ulama yang telah wafat ratusan tahun, tapi masya-Allah tabarakallah, kitab karangan mereka, ilmu yang mereka tinggalkan itu terus dapat dimanfaatkan oleh kita dah. Contoh juga ni buku yang dikarang oleh para alim ulama walaupun mereka dah mati puluhan tahun dah, ratusan tahun dah, tapi masya-Allah kita hari ini masih membaca kitab karangan mereka, masih mendapat manfaat daripada ilmu yang diajarkan oleh mereka. Dan yang ketiganya adalah anak yang saleh yang mendoakan baginya, yakni bagi, contohnya bisa anak soleh ni mendoakan kedua ibu bapa lah. Anak yang soleh yang mendoakan dan juga yang melakukan amal-amal yang soleh, lalu dia niat sedekah pahala tu pada dua mak bapak dia. Dia mohonkan keampunan, maka insya-Allah istighfar itu sampai kepada kedua ibu bapanya. Ya, dia bersedekah atas nama mak bapak dia, insya-Allah berdasarkan hadis-hadis Nabi sampai pahalanya kepada kedua ibu bapanya dah. Dan dia juga diberi pahala. Anak tu kalau kita bersedekah untuk mak ayah kita, kita pun dapat pahala, dua mak ayah pun dapat juga. Nanti kita akan sebut hadis-hadisnya. Masya-Allah banyak hadis-hadis yang menjelaskan perkara itu. Jadi ada 7 perkara yang kita bisa dengar. 3 ni, ini adalah yang masyhur. Lalu disebut iaitu orang yang mengajar ilmu. Samalah tadi, wal ilmu yuntafa'u bih, orang yang mengajarkan ilmu. Yang kedua, orang yang mengalirkan saliran air. Dia buat parit ke, gali sungai ke, gali parit ke, sehingga dia air itu sampai kepada orang lain dan dimanfaatkan. Yang ketiganya adalah orang yang menggali telaga. Dia gali telaga. Ialah mungkin
tempat kita ni tuan-tuan dah ada paip, ada apa tu, kita tak nampaklah kepentingan gali telaga tak. Kalau contoh tu kita lihat, kalau Nabi sebut tentang menggali telaga, kerana di negara Arab itu adalah susah sukar untuk mendapatkan sumber air. Ini zaman dulu lah tak, sukar mendapatkan sumber air, maka perlu digali telaga. Dan nak gali telaga ni bukan kerja mudah, bukan kerja mudah. Maka bila dia ni berusaha mengupah orang ataupun seumpamanya sehingga boleh menggali telaga dan air itu dimanfaatkan oleh orang ramai, dia wakafkan untuk orang ramai tak. Sekarang ni orang kita ada juga buat telaga lah, dia hantarlah ke negara-negara umat Islam yang minoriti, yang agak kita kata yang agak berada dalam kesempitan hidup. Jadi orang kita ada juga buat telaga di mana, di Kemboja ada tak, ataupun di mana, di perkhemahan pelarian daripada kalangan orang Islam. Jadi itu juga adalah usaha yang sangat baik, gali telaga tak. Yang ketiganya, yang ke berapa dah? Satu, dua, yang keempatnya orang yang menanam pokok kurma. Dia tanam pokok kurma lalu dia wakafkanlah untuk dimanfaatkan. Jadi bila sebut pokok kurma tu tuan-tuan, bukan semestinya kalau di Malaysia ni jenuh lah buah kurma tuan-tuan, memang boleh tumbuh pokok kurma ni. Ya. Tuan-tuan makan buah kurma, apa buah kurma ajwa tu tak? Tuan-tuan pacak biji tu dalam pasu, tumbuh tuan-tuan. Tapi berbuah ke tidak, itu wallahu alam. Kalau keluar buah pun tak masak-masak. Sebab bukan cuaca tempat kita. Maksudnya kita ni menanam pokok yang buahnya boleh dimanfaatkan. Jadi orang makan buah pokok yang kita tanam tu, Masya Allah, pahala sampai. Yang seterusnya orang yang membuat masjid, orang yang buat masjid, bina masjid. Sehingga ada hadis menyebut tak, siapa yang bina masjid maka Allah Ta'ala akan bina satu mahligai untuknya di dalam syurga. Jadi Masya Allah, masjid ini pun saya percaya sebahagian besarnya adalah hasil sedekah jariah daripada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi moga-moga kita dapatlah pahala sedekah kita tadi, walaupun setelah kita meninggal dunia, dengan syarat masjid itu terus dimanfaatkan dah. Baik. Dan yang keberapa? Yang keenam, orang yang mewariskan, yakni mewakafkan mushaf. Dia mewakafkan mushaf, yakni Al-Quran ni. Wakaf tu, dan dia bukan setakat wakaf tuan-tuan, kemudian dimanfaatkanlah mushaf itu. Mushaf tadi dimanfaatkan. Saya tengok kadang-kadang banyak masjid kita ni mushaf, bersusun mushaf tuan-tuan tak. Tapi bila pergi pegang tuan-tuan, lekat debu pada jari kita ni tak. Maknanya kenapa? Lama sangat tak dibuka, lama sangat tak dibaca. Jadi paling baik tuan-tuan, kita nak wakaf Quran ni tak mestinya di masjid je, wakaflah di ma'had tahfiz ke mana ke, yang mana Quran kita wakaf tu dimanfaatkan sepenuhnya, sampai hancur pun tak apalah. Sebab kalau budak-budak tahfiz ni, dia akan guna Quran yang sama sampai dia khatam, menghafaz Al-Quran. Sehingga mereka ni kalau Quran tu tuan-tuan, dia boleh nampak, dia Quran yang dibaca tu dia tak tukar-tukar supaya dia nampak. Dia boleh nampak helaiannya, dia nampak muka suratnya, dia nampak ayatnya itu berdasarkan Quran yang dia tengok hari-hari. Baik, mewakafkan Al-Quran, mushaf. Atau orang yang meninggalkan anak yang mengucapkan istighfar, yakni yang memohonkan keampunan untuknya setelah kematiannya. Ataupun dalam riwayat yang lain kata pengarang menyebutkan anak yang saleh. Ini tujuh amalan tadi yang manfaatnya terus menerus diperolehi oleh si mati. Baik.
Dalam riwayat Imam Muhammad bin Yazid bin Majah Al-Qazwini secara marfu' menyebutkan, dan sesetengah amalan yang menghubungkan orang mukmin setelah kematiannya ialah sedekah yang dia keluarkan daripada hartanya ketika dia sihat. Dia sebut ni ketika dia sihat. Sebab kadang-kadang ramai orang bila dia ni dah sakit, tak ada harapan nak sembuh dah, baru dia nak sibuk nak bersedekah, tuan-tuan ya. Bukan tak diterima, diterima juga. Tapi kalau sedekah ni masa duk tengah sihat, masih masa kita ini rasa sayang pada harta, itulah sedekah yang terbaik. Kalau dalam Quran pun Allah Ta'ala sebut bahawa sedekah itu adalah sedangkan dia merasa sayang dan kasih kepada hartanya masa dia bersedekah itu. Ini adalah sedekah yang sangat mulia pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan lagi dalam satu riwayat hadis secara marfu' bahawa engkau bersedekah untuk orang mati kamu dengan satu sedekah, maka seorang malaikat akan membawa sedekah itu kepadanya dalam satu bekas yang bercahaya, lalu berdiri di atas kuburnya seraya menyeru, wahai empunya kubur, sesungguhnya keluarga kamu memberikan hadiah kepada kamu. Inilah hadiahnya. Lalu masuklah malaikat itu ke dalam kuburnya serta dibukanya hadiah itu dan diterangkan kubur itu. Berkatalah hamba itu, yakni ahli kubur, ahli keluarga kita tadi, apa dia berkata? Semoga Allah Ta'ala membalas kebaikan untuk keluargaku. Kemudian berkatalah jiran-jirannya di dalam kubur, kami tidak meninggalkan kaum keluarga yang ingat kepada kami. Lalu berduka citalah jiran-jirannya dan bersuka citalah dia. Jadi si mati yang sampai kepadanya hadiah berupa pahala daripada sedekah tadi, bersuka cita, bergembira. Hak jiran-jiran tadi yang keluarganya pun tak ingat, mereka ini berduka cita. Baik tuan-tuan, sebenarnya banyak hadis-hadis ya yang menyebut tentang bagaimana amal-amal soleh orang yang hidup ini jika diniatkan, disedekahkan, diniatkan untuk disedekahkan pahalanya kepada orang yang telah meninggal dunia, maka pahalanya itu akan sampai kepada si mati. Sampai kepada si mati. Walaupun di sana memang ada khilaf ya di kalangan ulama. Ada yang kata tak sampai, ada yang kata sampai. Yang kata tak sampai itu dikata yang sampai pula hanyalah doa anak-anak yang saleh ataupun perkara yang disebut secara khusus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sana sebenarnya ini saya akan baca dalam banyak hadis, saya akan baca secara sekali lalu sahaja yang menceritakan tentang perkara tersebut. Dalam satu hadis yang sahih riwayat Imam Muslim menceritakan bahawa dari Jarir ibni Abdillah diriwayatkan sebuah hadis yang marfu' disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa menciptakan suatu amalan yang baik, maknanya dia ni kalau dimaksudkan man sanna sunnatan hasanah, dia ni mencipta ataupun dia ni melakukan, memulakan satu amalan yang baik. Ya, dia yang menjadi orang yang memulakan, orang yang menaja, orang yang menggalakkan. Baginya pahala amalan itu dan pahala dari orang yang mengerjakannya setelah kematiannya. Lalu benda baik yang dia buat itu menjadi ikutan orang lain, menjadi ikutan, dan ikutan itu berterusan.
berterusan. Contohlah tuan-tuan, kita ni menganjurkan, kita ni yang anjurkan satu program di masjid ni tak? Kita yang mula anjur, kita yang usaha menjayakan. Alhamdulillah, kemudian program itu berterusan. Mana dia tengok manfaat, di berterusan dilakukan walaupun setelah kita mati. Program itu terus berjalan. Dan orang mendapat manfaat. Maka dia mendapat pahala daripada perbuatan baik dia dan juga pahala orang yang mengerjakannya setelah kematiannya, tanpa mengurangi sedikit pun pahala mereka, yakni orang yang mengerjakannya itu. Orang mati tadi, kalau kata orang yang mengikuti ataupun meneruskan benda baik yang dia mulakan, kalau kita kata 20 orang yang ikut, pahala 20 orang tu dapat kepada si mati tadi, tanpa mengurangkan pahala yang 20 orang ini tak. Ini sama macam hadis berkaitan dengan orang yang memberi makan, ataupun kita kata buat moreh lah, dan nak beri makan orang buka puasa, sama macam tu lah. Pahala orang yang datang, yang makan jamuan buka puasa yang kita buat tu, dapat pada kita. Kalau 100 orang makan, pahala 100 tu dapat pada orang yang menjamu, dan tidak mengurangkan pahala yang 100 orang tadi. Barang siapa yang menciptakan satu amalan yang buruk, ni hati-hati. Dialah mula-mulanya yang menganjurkan program maksiat itu. Nah, lalu bila orang tengok ada sambutan, diteruskan program maksiat itu. Sebab maksiat ni tuan-tuan, dia macam tu juga tak? Sebagaimana program yang baik ini juga dapat sambutan, program maksiat juga dapat sambutan. Kadang-kadang yang maksiat ini lebih hebat lagi. Lebih hebat lagi. Apa kata Nabi? Baginya dosa dari amalan itu dan dosa dari orang yang mengerjakan amalan itu setelah kematiannya, tanpa mengurangi sedikit pun dosa mereka, yakni orang-orang yang mengerjakannya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Baik. Di sana ada hadis yang lain lagi. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri, Ibnu Asakir menuturkan sebuah hadis marfu', disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa yang mengajarkan satu ayat dari kitabullah azza wa jal, atau satu pembahasan dari suatu ilmu, Allah akan mengembangkan pahalanya sampai hari kiamat kelak. Maknanya pahala itu terus sampai pada dia sampailah hari kiamat. Abu Hurairah menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya di antara amal kebaikan orang mukmin yang akan tetap mengalir kepadanya adalah ilmu yang disebar luaskannya, anak soleh yang ditinggalkannya, kitab Al-Quran yang diwariskannya, masjid yang dibangunnya, rumah untuk Ibnu Sabil yang dibangunnya, sungai yang dialirkan, atau sedekah yang dikeluarkan semasa sihatnya. Semua itu akan menemuinya setelah dia meninggal dunia. Jadi 7 juga disebut. Hadis riwayat Ibnu Majah dan Ibnu Khuzaimah. Ya. Baik. Thauban menuturkan, ini riwayat yang lainnya, Thauban menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku pernah melarang kalian berziarah ke kubur. Sekarang berziarahlah. Terutamanya dulu Nabi larang orang perempuan daripada ziarah kubur, sebab zaman awal Islam, perangai jahiliyah tu masih ada di kalangan masyarakat orang Arab. Ya, yakni bila berlaku kematian mereka akan apa kita panggil ni istilahnya, ya, niyahah, mana mereka ni akan menangis, melolong, merobek-robekkan pakaian, menarik rambut, ya, begitu.
Jadi Nabi larang. Tapi setelah mana akidah iman itu telah mantap di dalam hati orang-orang yang beriman, muslimin dan muslimat pada zaman itu, mereka telah ditanamkan dengan sifat-sifat akhlak-akhlak yang terpuji, maka Nabi sebut, Nabi kata sekarang berziarahlah, pergilah ziarah kubur. Ya, Nabi tak larang baik orang lelaki atau perempuan, tapi kena jaga adab. Jadikanlah, kata Nabi, ziarah kubur kalian sebagai doa sekaligus permohonan ampun bagi mereka, permohonan ampunan bagi mereka. Jadi pergi itu berdoa minta ampun dari Allah untuk mereka, untuk ahli kubur. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. Ya, begitu. Jadi pergilah ziarah kubur, mohonkan keampunan daripada Allah untuk mereka, terutamanya untuk ahli keluarga kita, untuk mak bapak kita. Jadi sebenarnya ziarah kubur ni sangat bermanfaat kepada kita, supaya dengan itu hati kita ni akan jadi lembut. Tak, bila tengok kubur, ingat ni satu hari kita lah ke bawah sana, tuan-tuan. Tak, kita duduk bawah sana. Ya, maka apa yang akan kita bawa? Apakah yang akan menemani kita di sana? Baik, ziarah kubur memberikan kesan yang sangat baik, memberikan kesedaran, keinsafan, ya. Baik, riwayat yang lain sementara dari Abu Hurairah dituturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa sesungguhnya Allah akan mengangkat darjat seorang hamba yang saleh di syurga. Lalu dia bertanya, Tuhanku, dari manakah semua ini aku dapatkan? Ada seorang hamba yang soleh dalam syurga ni, dia diangkat darjat dia, sehingga dia rasa hairan, macam mana ni dah, apa sangat amalan aku, sehingga dia diangkat kemuliaan di dalam syurga. Lalu Tuhan menjawab, dari istighfar yang diucapkan anakmu untukmu. Masa kamu dah mati dulu, anak kamu yang soleh, yang baik, yang salihah, sentiasa memohonkan ampunan dari Allah untuk kamu. Inilah hasilnya, ya. Jadi maknanya, tuan-tuan, istighfar tadi, kalaulah semua dosanya telah terhapus, maka istighfar tadi akan mengangkat darjat lagi, mengangkat kemuliaan dia, diberikan darjat yang lebih mulia di dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maknanya istighfar anak-anak untuk mak bapak itu adalah bermanfaat. Kalau tidak bermanfaat, tidaklah digalakkan dan dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id Al-Khudri bercerita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada hari kiamat kelak berbagai kebaikan yang besarnya seperti gunung akan mengikuti seseorang. Lalu orang itu bertanya, dari manakah semua ini? Kepadanya dikatakan, yakni malaikat berkata kepadanya, dari istighfar yang diucapkan anakmu untukmu. Itu. Ibnu Abbas menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seorang mayat di dalam kuburnya melainkan seperti orang yang tenggelam, orang yang sedang lemah nak tenggelam, tuan-tuan. Ya, orang lemah nak tenggelam ni, dia akan capai apa saja. Sebab tu kalau kita nak selamatkan orang duk kapal-kapal nak lemah, hati-hati, sebab dia peluk kita dengan kita tenggelam, tuan-tuan. Mana kena ada cara, kaedah je lah nak selamat orang lemah. Orang lemah ni kita bagi batu, dia peluk batu, tuan-tuan. Walaupun batu tu akan menenggelamkan dia. Mana lemah ni memang dia akan pauk apa saja untuk dia selamat. Seperti orang tenggelam yang memohon bantuan, yang menunggu doa dari ayah, ibu, anak atau temannya. Sebab disebut teman, tuan-tuan, disebut sahabat dia. Ya.
Jika doa itu telah dipanjatkan, jadi bila ada doa dari ayah, dari ibu, dari anak ataupun daripada kawan teman dia, yang demikian itu lebih dicintainya daripada dunia dan seisinya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan kepada ahli kubur doa dari orang yang masih hidup yang menyerupai gunung. Sesungguhnya hadiah yang dapat diberikan orang yang masih hidup kepada orang yang sudah meninggal adalah istighfar. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi dalam Syu'ab Al-Imam dan Iman Ad-Dailami. Begitu tuan-tuan. Ya. Jadi kita ni, antara kita ni cara nak buat baik pada, kalau bukan pada ahli keluarga kita, juga pada para sahabat kita tak, kawan-kawan yang telah meninggal dunia, kita mohonkan keampunan Allah untuk mereka. Kita doa, kita sebut keampunan untuk Allah, kita sebut Allah maghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kita minta lagi wali abaina wa ummahatina, pada datuk-datuk, nenek-nenek kami. Dan kita minta juga untuk guru-guru kita tak, kepada sahabat-sahabat kita, ashabul huquqi alaina, orang yang buat baik pada kita, orang yang pernah kita buat jahat pada dia, dan kita doakan keampunan. Maka insya-Allah itu semua memberi manfaat. Dan sebenarnya manfaat ini, kata ulama, antaranya adalah berdasarkan firman Allah. Dalilnya dalam Al-Quran, dalam surah Al-Hashr ayat 10, Allah Ta'ala menyatakan, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Yang bermaksud orang-orang yang datang sesudah mereka, yakni dari kalangan muhajirin dan ansar, mereka itu berdoa, Tuhan kami, wahai Tuhan kami, berilah ampunan kepada kami dan kepada saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu daripada kami. Jadi Allah Ta'ala sendiri pun ajar supaya kita ni mendoakan saudara-saudara se-Islam kita, mendoakan keampunan untuk mereka. Baik. Itu di antaralah, banyak lagi hadis-hadisnya tuan-tuan, tapi itulah antara hadis-hadis yang masya-Allah tabarakallah, yang kita perlu lihat dan perlu kita amalkan. Dan insya-Allah dah, bila kita ni boleh buat begitu, maka insya-Allah dah, Allah Ta'ala pun akan berilah kita ni balasan yang baik dunia ini jugalah. Kita doa untuk mak ayah kita bila kita meninggal, insya-Allah anak-anak kita lah pula yang mendoakan kita lah. Insya-Allah kita akan dapat benda-benda yang macam tu. Tapi kalau kita ni sendiri tak ingat mak ayah kita, satu masa bila kita meninggal, anak-anak kita tak ingat pada kita, tak mendoakan kita, itu juga adalah satu benda yang adil lah bagi kita tak. Kalau cakap kasar, kita kata padan muka dah tak. Sebab dulu kamu buat gitu, hari ni kamu dapat apa yang kamu buat. Baik. Saya nak habiskan sikit ya tuan ni. Berkata Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, sesetengah orang yang soleh bermimpi melihat Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah kita biasa dengar seorang wali Allah, seorang perempuan wali Allah. Setelah kematiannya, dia mimpi jumpa dengan Rabi'atul Adawiyah, yang mana orang soleh itu banyak berdoa untuk Rabi'ah. Mungkin orang soleh ni dia banyak ambil manfaat ilmu dan manfaat amalan daripada Sayyidah Rabi'atul Adawiyah. Dia selalu mendoakan kebaikan, keampunan untuk Rabi'atul Adawiyah rahimahullah. Dalam mimpi itu berkatalah Rabi'ah kepadanya, sesungguhnya hadiah engkau sampai kepada kami dalam talam daripada nur, yakni daripada cahaya, ditutupi dengan sapu tangan sutera. Demikianlah doa orang yang mukmin untuk sekalian saudaranya yang mati, maka dikatakan kepada saudaranya yang mati itu,
inilah hadiah si fulan kepadamu. Yang terakhir diriwayatkan dari setengah orang soleh yang berkata, aku lalu di atas kubur yang amat banyak. Ini kalau kita lihat ini kisah yang disebut oleh Ibn Najjar dari Malik Ibn Dinar, ya. Cuma dalam kitab kita dia tak sebut, dalam kitab lain disebut. Ibn Najjar menceritakan daripada Malik bin Dinar rahimahullah. Dia cerita apa? Aku lalu di atas kubur yang amat banyak. Aku lalu tanah kubur, banyak kubur, dia kata. Lalu aku bacakan surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, surah Al-Falaq dan surah An-Nas sebanyak 3 kali. Fatihah 3 kali, Qul huwallahu 3 kali, Qul a'udzu bil falaq 3 kali, Qul a'udzu bin nas 3 kali. 4 surah dia baca. Kemudian aku hadiahkan kepada ahli kubur. Aku hadiahkan pahala itu pada ahli kubur tu. Tak semua dia kenal lah, tapi dia tahu ini adalah perkuburan orang-orang Islam. Tiba-tiba selepas itu aku rasa mengantuk dan tertidur. Aku bermimpi melihat nur cahaya turun dari langit memenuhi bumi. Lalu cahaya tadi dikerat-keratkan cahaya itu dan diberikan kepada setiap ahli kubur akan bahagiannya. Lalu ada yang berkata kepadaku, inilah pahala bacaan yang kamu hadiahkan kepada mereka. Jadi itulah tuan-tuan, ya, kita sebut tentang bagaimana antaranya istighfar, pahala bacaan Al-Quran dan seumpamanya, insya-Allah manfaatnya akan sampai kepada orang yang telah meninggal dunia, walaupun orang itu, tuan-tuan, tak ada hubung kait kekeluargaan dengan kita sekalipun, yakni kawan-kawan, sahabat-sahabat kita, dan mungkin orang yang kita tak kenal pun yang ada di tanah perkuburan Islam itu, maka kita sedekahkanlah pahala. Seperti yang disebut sebelum ni, paling tidak, tuan-tuan, kita berselawat sekali, sedekahkan pahala selawat pada ahli kubur, insya-Allah. Apapun itu pun insya-Allah akan mereka akan mendapat manfaat daripadanya. Wallahu a'lam bis-shawab. Jadi setakat itulah untuk pagi ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وعن آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعن مشايخنا وعن أصحاب الحقوق علينا وعمن أحسن إلينا ومن أسأنا إليه وعن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم علمنا مما ينفعنا وانفعنا مما علمتنا اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم دبرنا يا الله فإنا لا نحسن التدبير اللهم اشف مرضانا وجرحانا وارحم موتانا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم. Kita tangguhkan dengan doa kafaratul majlis dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.